Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Izzah. Negara turut bersedih dengan tragedi yang mengorbankan 21 orang pelajar dan 2 orang warden pusat tapis Darul Quran Ittifaqiyah di Jalan Keramat Hujung Ibu Negara. Sekitar jam 5.30 pagi 14 September 2017. Berikutan kes tersebut, sebuah sidang media diadakan oleh Ketua Polis Kuala Lumpur bagi menjelaskan perkara sebenar berhubung keseluruhan siasatan terhadap kes. Ikuti sidang media tersebut, yang berlangsung bermula jam 8 malam tadi. Terlebih dahulu, saya memohon maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir di sini dalam masa yang singkat ini. Saya ulangi balik fakta yang <coughs> berlaku di tahfiz Darul Quran ini. Pada 14 September 2017, jam lebih kurang 5.41 pagi, pihak bomba telah menerima panggilan di mana orang telah memberitahu bahawa ada berlakunya kebakaran di sebuah tafis al-Quran di Jalan Keramat Kuala Lumpur. Dengan itu, pihak bomba telah bergegas ke tempat kejadian. Pada jam 5.44, pihak bomba telah sampai di tempat kejadian. Dengan itu, selama sejam pihak bomba telah berjaya memadamkan api. Dan jam lebih kurang 6.45 pagi, api telah berjadi, api telah berjaya dipadamkan oleh pihak bomba. Ada tiga cara kesemuanya di mana kami telah menggunakan untuk mengecam jenazah yang meninggal dunia. Yang pertama menggunakan cap jari jenazah, yang kedua menggunakan pergigian dan yang ketiga menggunakan DNA identification. Cara-cara ini digunakan untuk mengesahkan pertalian jenazah dan ahli keluarga. Pihak polis telah menjalankan siasatan di bawah Seksyen 302 dan juga Seksyen 435 iaitu kianat dengan api bersama-sama dengan fire report dan juga SDR. Dengan itu pihak polis berjaya menangkap keseluruhannya tujuh orang suspek tangkapan berusia lingkungan 11 hingga 18 tahun. Penangkapan dibuat pada jam 6 petang hingga 2.45 pagi pada 16 September 2017. Dalam siasatan yang telah kami jalankan <tuh> didapati bahawa motif atau sebab mereka melakukan kebakaran dan membunuh ini berpunca daripada ejek mengejek antara kedua-dua kumpulan iaitu pelajar tahfiz dan juga suspek. Susulan itu, pihak kami juga sempat mendapat maklum balas daripada timbalan pengetua Pusat Tahfiz Darul Quran Ittifaqiyah Muhammad Azhari Mahmud berikutan mencari punca sebenar kes. Ikuti laporan yang telah disediakan oleh wartawan kami, Nur Kamariah di sekitar tempat kejadian. Sejak awal tahun lagi, budak-budak di kawasan taman ini berselisih faham dengan pelajar-pelajar Tafiz Darul Quran Iktifakiyah kerana berebut gelanggang futsal yang berdekatan dengan pusat Tafiz. Kata Muhammad Azhari Mahmud, Timbalan Pengetua Pusat Tafiz Darul Quran Iktifakiyah. Beliau telah berkata kepada pelajar-pelajar Tafiz supaya mengalah dan bermain di padang di pusat rekreasi yang sama. Daripada insiden itu, beliau mengetahui bahawa pelajar-pelajar Tafiz ini berselisih faham dengan budak-budak di kawasan Malang tidak berbau. Oleh itu, suka saya kongsikan langkah-langkah pencegahan kebakaran dengan anda semua. Yang pertama, laksanakan satu program yang merangkumi langkah persediaan, langkah menangani dan langkah mengesan insiden kebakaran. Yang ketiga, kendalikan peralatan yang mudah terbakar dengan baik. Dan yang terakhir, sentiasa menyimpan peralatan pemadaman api yang secukupnya supaya api dapat dipadamkan sebelum ianya menjadi luar kawalan. Sekian saja dari saya, Nur Kamariah, Berita TV Lah. Bertemu kembali. Bersama saya di istri Pentas sekarang ini, Prof. Dr. Hudaiba, Pegawai Tinggi jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Terima kasih Prof. kerana sudah meluangkan masa bersama kami. Ya, selamat malam. Um, um, baiklah Prof, berhubung dengan kes kebakaran Tafis ini, apa yang Prof boleh katakan? Pertama sekali, saya sangat bersedih hati dan berduka cita atas tragedi yang berlaku ini kerana ia bukannya menyedihkan hati saya tetapi juga seluruh warga Malaysia. Kerana hal ini hanyalah daripada sekecil-kecil perkara dan akhirnya berlaku satu tragedi yang sangat besar dan mengorbankan terlalu ramai pelajar, sekolah tahfiz dan beberapa orang odin mereka. Dari segi keselamatan bangunan, bagaimana Prof boleh uh, terangkan? Okay, pertamanya sekali, apa yang saya dapat simpulkan sebelum saya menerangkan dengan lebih lanjut. Lama sekali, Sebenarnya pusat tafiz berkenaan tidaklah mendapat kelulusan daripada segi pembinaan bangunan mereka. Hmm. Mereka tidak mereka tidak menyatakan pelan mereka kepada kami. Mereka tidak memberi dan kami pun tidaklah uh, approve akan pelan itu sebab daripada segi keselamatan memang tidak menepati piawaian yang telah ditetapkan oleh pihak keselamatan lah. Hmm. Bagaimana uh, Piawan yang Prof maksudkan tu? Piawan yang seperti yang kita maksudkan, kita boleh lihat seperti di slide yang belakang ni uh, daripada, daripada akhbar berita harian, kita hmm. dapat lihat ini adalah pelan yang telah mereka lakarkan hmm. Secara teliti lah, secara detail Jadi kita dapat lihat, even daripada segi pengedaraan adalah tidak lengkap Hmm. Segi pengedaraan daripada segi keselamatan sepertinya Sepatutnya setiap bangunan Dari setiap satu tempat itu perlulah ada penyembuh Penyembuh untuk memadam, memadamkan api hmm, Dan itu api. adalah sangat penting hmm. Keduanya ke, Mengapakah sebuah sekolah Memerlukan jeriji besi Untuk mengurung pelajar Itu hmm. adalah seperti penjara Betul Even di sekolah-sekolah asrama Asrama penuh atau MRSM Mereka tidak menggunakan jeriji itu dan mereka akan ada pengawal dikit sekiranya ada pagar yang berkunci sebab mereka tahu daripada segi keselamatan sekiranya ada kebakaran atau kecemasan yang berlaku mestilah ada laluan keselamatan yang boleh mereka uh, mereka jalani sewaktu kecemasan atau kebakaran yang berlaku pada waktu itu. Jadi apabila kita melihat kepada pelan ini kita dapat lihat bahawa jalan keselamatan atau tempat kecemasan untuk berkumpul pun tiada. Hmm. Jadi hal ini memang kita dapat lihat bahawa bangunan ini memang tidak selamat untuk diduduki. Sekiranya kita mahu mendirikan satu bangunan kita perlulah melihat daripada segi kelestarian, mesra alam dan masyarakat. Sepertinya Seperti uh, yang saya telah cakap tadi daripada segi pengedaraan, daripada segi uh, jalan kecemasan, itu adalah daripada segi kelestarian dan mesra alam. Semua itu perlu dipatuhi tapi memang tidak dipatuhi dari, di sekolah ini, di bangunan sekolah ini. Jadi disebabkan oleh Kesalahan kesalahan inilah yang yang boleh daripada kita boleh mencegah daripada berlakunya kemalangan dan terus jadinya kepada kemalangan tidak dapat nak dielakkan hmm. sebab seperti yang saya dapat tahu kemalangan ini terjadi akibat daripada dengki dengki hmm. betul hmm, betul jadi uh, kita dapat mencegah perkara dengki ini jikalau keselamatan bangunan itu piawaiannya ditepati. tetapi disebabkan oleh kesalahan pihak-pihak seperti pihak sekolah dan pihak-pihak yang lain yang tidak mendengar kata dan membuat kegala sendiri jadi hal ini tidak dapat dicegah dan tak dapat dilakkan maka terjadilah kemalangan yang menyayah hati ini. Hmm, kiranya hmm. Prof memang bangunan ini tak selamat lah ha, yeah. untuk diduduki. Ya sebab kesakat tak selamat, tak selamat, tak kukuh tu tak adalah sebab dia samalah konkret lah kan tapi dari segi, segi kecemasan plan, tu ya, ya kecemasan tu memang perlu ada di setiap bangunan Hmm. Dan di sini saya perlu menyatakanlah bahawa uh, dalam dalam kes ini hmm. beberapa teori etika tidak dipatuhi. Hmm. Sebab teori etika kita dapat melihat daripada akhlak, agama, utiliti, tugas, hak asasi. Dan kita dapat lihat bahawa even pengetua sekolah sendiri ibarat melepaskan tangan. Dan hanya menyampaikan kata-kata bahawa pelajar-pelajar ini adalah mati syahid Ya memang dalam agama kita cakap mati syahid Tetapi mereka juga mempunyai hak untuk dijelaskan kenapa mereka perlu menerima nasib seperti ini Padahal hmm. walhal perkara ini dapat dielakkan, hmm. Yang saya cakap telah daripada kesihatan keselamatan Dan juga beberapa, beberapa pihak besar seperti mawik melepaskan tangan dan menyatakan bahawa Sekolah itu dia ada ikatan dengan mereka. Sedangkan sekolah itu terletak di Kuala Lumpur mm -hmm. dan di bawah dekat Al-Mawid. Sepatutnya mm -hmm. Al-Mawid kena ambil tanggungjawab lah. Mm -hmm. uh, dan kami di pihak keselamatan uh, sangat uh, mengalukan sekiranya ada pihak sekolah tafis ingin menggunakan khidmat kami dari mm -hmm. segi keselamatan. Sebab kami sememangnya perlu untuk menyemak keselamatan dan pihak pada setiap maklumat yang akan diceritakan. Hmm. Seje. Hmm. Itu saja. Hmm. Patutnya memang kita boleh cegah kejadian yang berlaku. Ya, ha. kita dapat cegah sebenarnya. Hmm. So, kita pun dapat lihat even di masjid sendiri pun di mana-mana akan ada satu padang. Hmm. Padang besar untuk kita jadikan sebagai tempat kecemasan hmm. ada apa-apa kemalangan yang berlaku. Hmm, baiklah. Hmm. Hmm. Okay. Um, apa banyak konsyen yang telah perbincangkan bersama ha. kami tadi. Semoga kita dapat ambil itibar sama-sama okay. uh, supaya okay. tidak berlaku lagi kes, uh, uh, kes, yang besar yang berpunca pada perkara-perkara yang kecil. Okay. Um, untuk itu, uh, terima kasih sekali lagi kepada Prof. Datuk Amal Singh juga memaklumkan bahawa dengan penangkapan ketujuh-tujuh suspek ini, maka kes jadi kebakaran tafiz Darul Quran Itifakiyah telah selesai. Semoga kesemua mangsa mendapat pembelaan dan tertuduh mendapat hukuman selayaknya. Al-Fatihah buat kesemua mangsa, Moga roh mereka dalam kalangan orang beriman. Amin. Sebelum akhiri berita, Pihak kami ingin mengingatkan kepada masyarakat, Untuk mematuhi piawan keselamatan yang telah ditetapkan, Segera hubungi pihak berkuasa sekiranya berlaku kecemasan, Sentiasa awasi anak-anak anda, Dan berikan didikan yang terbaik buat mereka. Sekian berita TV lah. Salam hormat dan selamat malam.